Kepentingan setiap pemilik tanah tidak akan diabai. Itu jaminan Menteri Wilayah Persekutuan dan Kesejahteraan Bandar, Datuk Raja Nong Cik Raja Zainal Abidin terhadap usaha kerajaan menaik taraf status tanah di Kampung Baru. Di Kuala Lumpur, selepas menutup debat antara universiti, Datuk Raja Nong Cik berkata, kaedah terbaik menerusi formula menang-menang sedang diperinci agar semua pihak berpuas hati. Ada kerisauan di peringkat pemilik dari segi kepentingan mereka tidak dijaga oleh kerajaan. Saya nasihat jangan risau. Kita akan jaga kepentingan tiap-tiap pemilik harta di sana. Dan kedua, jangan dengarlah perkara-perkara negatif atau hasutan daripada mana-mana pihak pada masa ini. Pertemuan dengan komuniti Kampung Baru akan diadakan selepas kaedah yang dicadangkan dibawa ke mesyuarat kabinet dan dipersetujui. Dan selepas semua pihak mendapat konsensus, sebuah agensi kerajaan akan ditubuhkan untuk memantau dan melaksanakan keseluruhan projek. Tahukah anda Kampung Baru Kuala Lumpur? Kampung Baru terletak di tengah-tengah Kuala Lumpur dalam kawasan Segitiga Emas. Dianggarkan berusia lebih 100 tahun dan ketika ini ia mempunyai kira-kira 35,000 penduduk yang mendiami 7 buah kampung. Kedudukannya yang strategik menjadikan Kampung Baru sebagai kawasan hartanah paling berharga. Terkenal dengan hidangan nasi lemak, Kampung Baru juga merupakan pusat perniagaan dan gerai makanan Melayu, namun ia turut tidak terlepas dari kesesakan lalu lintas terutama pada hujung minggu dan di waktu puncak. Tokoh-tokoh terkenal turut dilahirkan di Kampung Baru seperti Tan Sri SM Salim, Ahli Korporat Tan Sri Azman Hashim dan juga Allahyarham Tan Sri SM Nasiruddin.